Okay guys, aku rasa sebelum ni dah cukup banyak video yang aku buat mengenai iPhone SE 2020 dan sekarang ni aku ada iPhone XR yang berwarna product red. Dalam video ni aku nak kongsikan apakah perbezaan antara iPhone SE ataupun iPhone XR dan apakah persamaan kedua-dua phone ni. So guys, tanpa buang masa lagi, let's talk about it. Faktor yang paling utama untuk sebuah smartphone adalah dari segi size screen ataupun dari segi dia punya quality material screen tu sendiri. Untuk iPhone XR ini menggunakan skrin bersaiz 6.1 inci, manakala untuk iPhone SE 2020 bersaiz 4.7 inci, lebih kurang macam iPhone 8 punya saiz. Kedua-dua phone ni juga menggunakan panel jenis IPS LCD, bukan skrin AMOLED. And then untuk iPhone XR ni dia macam ada point sedikit sebab dia menggunakan warna jenis liquid retina display. And then of course warna dia lebih nampak macam cantik sikit lah berbanding dengan iPhone SE 2020 yang just menggunakan Retina HD sahaja. Dari segi skrin antara kedua-dua phone ni, korang akan nampak yang pengalaman lebih baik lah untuk iPhone XR sebab dia menggunakan skrin yang nampak lebih penuh sedikit lah berbanding dengan iPhone SE ni yang mempunyai bingkai yang tebal pada bahagian atas dan bawah dengan bezel yang aku cakap macam outdated juga design dia. So itu satu pengalaman yang korang akan rasa macam korang gunakan iPhone 6, iPhone 7 ataupun iPhone 8 untuk bahagian paparan skrin dia. But untuk iPhone SE ni dia macam consider okay je. Size skrin dia sebenarnya dia sedap pegang satu tangan iPhone SE ni. Tapi itulah pengalaman untuk tengok video ataupun untuk daily usage, dia agak kurang sedikit lah kalau nak bandingkan dengan iPhone XR. So that's why aku lebih prefer XR instead of SE. Tapi kalau korang yang dah biasa dengan skrin bersaiz 47 inci ni, aku rasa it's not a really big issue. Korang still boleh gunakan phone ni sebagai phone utama korang. Kelebihan yang ada pada iPhone XR ni, dia menggunakan jenis Face ID punya security. So itu something yang aku rasa aku suka lah sebab macam lebih efisien lah berbanding dengan Touch ID, which is macam kalau tangan kotor ke tengah makan apa semua, susah lah aku nak unlock Touch ID daripada iPhone SE ni. But untuk iPhone XR aku memang senang gila. Kalau tengah baring, ambil, angkat, terus dah unlock macam tu. So memang very simple untuk iPhone XR. But dengan current situation sekarang ni, PKP apa semua, aku rasa macam lebih memudahkan lah untuk Touch ID daripada iPhone SE instead of Face ID dengan pakai mask apa semua. But kalau dalam rumah apa semua, memang aku lebih suka Face ID instead of Touch ID daripada iPhone SE. So dia based in situation jugalah, but overall memang aku lebih prefer Face ID instead of Touch ID. In fact untuk kedua-dua ni sebenarnya kepatasan dia sama je kalau korang unlock, sebab iPhone SE punya kepatasan Touch ID macam quite better daripada iPhone yang sebelum ni menggunakan Touch ID juga. Selling point yang paling utama pada iPhone SE yang terbaru ni adalah dia punya chipset A13 Bionic dengan harga RM2,000. Macam mana dengan performance dia kalau nak bandingkan dengan iPhone XR yang dikeluarkan pada tahun 2018 dengan menggunakan A12 Bionic? Bagi aku, bila aku gunakan kedua-dua phone ni dan aku tengok performance wise dia memang sama sajalah untuk real life usage. Kalau korang tengok dekat benchmark apa semua, memang korang akan nampak yang benchmark pada iPhone SE ni lagi bagus berbanding dengan iPhone XR ataupun iPhone XS. In fact, kedua-dua phone ni sebenarnya menggunakan 3GB RAM yang sama, dan walaupun Apple claim yang performance untuk A13 Bionic ni lebih bagus 20% berbanding dengan A12 Bionic, aku rasa memang sama je kalau nak gunakan kedua-dua phone ni sebagai penggunaan harian yang biasa. So there's no issue. Gaming ke apa semua memang sama je, tak ada beza pun. Unless maybe kita akan nampak perbezaan sedikit sajalah kalau kita gunakan phone kedua-dua ni dalam jangka masa yang lebih lama. Maybe 2 ke 3 tahun nanti, maybe kita akan nampak berbeza sedikit lah performance wise dia. But for time being, setahun ke 2 tahun nanti korang tak akan nampak perbezaan yang ketara dari segi performance. So that's no big issue lah. Macam aku cakap tadi, memandangkan iPhone SE 2020 ni menggunakan A13 Bionic dan performance dia lebih 20% berbanding dengan A12 Bionic. So dia punya bateri walaupun 1821 mAh saja, dia boleh mencecah SOT screen on time sekitar 5 ke 6 jam paling maksimum. Itulah yang orang pernah dapat ataupun aku pernah cuba sendiri. Itu paling maksimum sekali kalau gunakan dalam penggunaan hari yang sangat-sangat biasa. Tapi kalau heavy user, maybe boleh dapat sekitar 4 jam ke 4 jam setengah macam tu lah bila aku dah gunakan sendiri iPhone SE 2020. Dan of course untuk iPhone XR dengan bateri yang lebih besar 2942 mAh, korang akan dapat screen on time yang lebih jauh lebih baik berbanding dengan iPhone SE. Boleh paling minimum sekali aku pernah dapat untuk iPhone XR sekitar 7 jam ke 7 jam lebih, dan paling maksimum sekali aku pernah dapat SOT untuk iPhone XR sekitar dalam 9 jam ke 10 jam untuk penggunaan harian yang sangat-sangat biasa. So itu memangnya satu hasil yang memang sangat puas hati lah untuk iPhone XR ataupun untuk iPhone SE dengan saiz compact macam ni. Saiz kecil kot, bateri kecil, tapi boleh dapat SOT yang lebih baik berbanding dengan Android yang bateri yang besar. So
kita tak boleh nak pandang daripada kapasiti bateri dia, kita kena tengok optimization yang ada pada iPhone tu sendiri. So walaupun bateri di bawah 3000 mAh, dia boleh cecah lebih kurang macam Android yang 4500 ataupun 4000 mAh. So itu something memang aku terkejut juga, tapi itulah hakikatnya yang ada pada iPhone XR ataupun iPhone SE. Overall kat sini korang boleh nampak yang ketahanan bateri sebenarnya lebih bagus dekat iPhone XR instead of iPhone SE 2020. So itu depends pada korang semua, korang nak gunakan phone ni seharian ke ataupun korang nak bawa power bank untuk nak charge iPhone SE ni kalau bateri nak habis apa semua. So itu depends pada korang semua, dan aku lebih prefer bateri yang ada pada iPhone XR sebab dia boleh tahan lah, kalau charge pagi boleh dah sampai malam kan tanpa aku charge. Sebenarnya iPhone SE dengan iPhone XR ni dia support fast charging dan dia juga menyokong wireless charge. So korang boleh belilah fast charging yang asing sebab Apple tak bagi dalam kotak jualan, dia just bagi 5 watt dengan kabel biasa saja. Apple claim juga korang boleh charge dari 0 ke 50% dalam masa 30 minit sahaja. So bagi aku agak pantas lah. Itu kalau korang gunakan fast charging dia lah, tapi kalau korang gunakan pengecasan 5 watt dia memang lambat gila lah kan dia charge kan. Ok, fungsi lain lagi yang ada pada kedua-dua iPhone ni sebenarnya dia ada IP67 rating untuk iPhone SE dengan iPhone XR. So walaupun dia ada 67 rating, aku tak akan suka-suka masukkan phone ni dalam air lah sebab Apple tak cover warranty kan kalau phone ni masuk air. So memang aku tak masukkan langsung dalam air. Kalau nak lap-lap sikit tu macam okey lah kalau kotor kan. Right, selain tu juga kedua-dua phone ni ada stereo speaker. Bila aku dengar betul-betul yang iPhone XR punya stereo speaker lagi bagus lah berbanding dengan iPhone SE. Maybe sebab komponen speaker yang ada pada iPhone XR ni macam lebih besar berbanding dengan iPhone SE yang macam komponen yang kecil kan. So that's why, fun fact, sebenarnya warna produk yang ada pada iPhone XR ni macam beza sedikit berbanding dengan iPhone SE ataupun iPhone 11 ni. Korang boleh tengok iPhone 11 punya warna merah macam lebih cerah berbanding dengan iPhone XR yang macam lebih gelap sedikit lah warna dia. Selain daripada size screen ataupun kapasiti bateri, main concern orang lagi mengenai sebuah iPhone ni adalah dia punya fungsi kamera. Adakah perbezaan ataupun persamaan antara kedua iPhone ni kan? Yes, ada perbezaan dia dan juga ada persamaan dia. So persamaan dia adalah dia menggunakan satu kamera 12 megapiksel f1.8 wide dengan rakaman video sehingga 4K dan 60fps dan juga ada fungsi OIS. Kedua-duanya ada Smart HDR, tapi untuk iPhone SE Smart HDR dia macam version yang baru sedikit lah, macam iPhone 11 punya Smart HDR, but dia punya quality macam lebih kurang je sebenarnya. Tapi kalau korang tengok betul-betul, Smart HDR yang ada pada iPhone SE ni macam lebih bagus sedikit lah berbanding Smart HDR yang ada pada iPhone XR. Walaupun dua phone ni tak ada telephoto lens, dia juga ada fungsi portrait mode yang korang boleh adjust dia punya aperture. Tapi kelebihannya yang untuk iPhone SE ni sebenarnya korang boleh pilih portrait mode yang lebih banyak sedikit lah dia punya mode kan. Kalau untuk iPhone XR ni ada 3 mode saja, studio light, natural light dengan satu lagi tu. So untuk iPhone SE korang boleh pilih banyak mode yang lebih kurang macam iPhone 11 punya portrait mode, kamera utama dia. In fact, setting kamera ataupun fungsi yang ada pada iPhone SE ni dia macam lebih bagus sedikit lah berbanding iPhone XR sebab fungsi ataupun setting dia lebih kurang macam iPhone 11 saja. Korang ada fungsi quick take macam iPhone 11. Korang juga ada fungsi setting kamera tu, korang nak macam mana, nak square ke, ratio yang lain apa semua, korang boleh gunakan dekat iPhone SE ni. Dan juga korang boleh ubah dia punya resolution video 4K ke 1080p ke berapa FPS korang nak, korang just boleh tap dekat bahagian atas. Tapi untuk iPhone XR korang tak boleh instant tukar dia punya resolution dekat bahagian fungsi kamera. Korang nak kena masuk bahagian setting, nak kena masuk bahagian kamera untuk nak tukar resolution yang ada pada iPhone XR punya video. So itu antara kelebihan yang ada untuk iPhone SE instead of iPhone XR. Tapi di sebalik kelebihan yang ada pada fungsi kamera utama iPhone XR dengan iPhone SE ni, dia masih tak boleh nak ambil portrait mode untuk objek, dia just ambil portrait mode manusia sahaja. Dan potongan bokeh dia pun tidaklah sebagus macam Android punya phone. So potongan bokeh yang bagi aku masih feel lagi. Untuk kedua iPhone ni menggunakan satu kamera juga 7 megapiksel f2.2 dan juga ada fungsi portrait mode. So korang boleh adjust jugalah aperture untuk selfie portrait mode yang ada pada kedua-dua phone ni kan. In fact, sebenarnya kalau korang perasan selfie kamera yang ada pada iPhone SE ni sebenarnya macam lebih wide berbanding dengan iPhone XR punya selfie kamera. Overall sebenarnya lebih kurang je kualiti gambar yang dihasilkan pada kedua-dua iPhone ni, but ada point yang lebih sedikit lah untuk fungsi kamera yang ada pada iPhone SE ni. Dia macam ada fungsi quick take, selfie kamera dia wide sikit berbanding iPhone XR. Dia juga boleh setting terus untuk nak tukar resolution video melalui fungsi kamera saja, tak perlu nak masuk setting apa semua. Dan yes, korang akan rasa pengalaman kamera yang lebih kurang sikit lah macam iPhone 11, tapi tak ada ultra wide je kan untuk iPhone SE ni. So itu bergantung pada korang semua lah, korang nak nilai macam mana antara kedua iPhone ni dan apa yang korang lebih memerlukan. Berapa pula harga jualan untuk kedua-dua iPhone ni kan? Ok, untuk iPhone SE ni dijual dengan harga bermula RM2,000 untuk 64GB, 128GB dengan harga RM2,200 dan 256GB dengan harga RM2,700.
Manakala untuk iPhone XR ni sekarang ni dah drop sikit sebab iPhone 11 dah keluar. So harga dia dalam 2,700 ke 2,800 macam tu lah untuk harga rasmi di Malaysia. Ada promosi apa semua yang korang boleh check it out lah dekat Lazada ke dekat Shopee apa semua. Itu untuk 64GB dan dengan harga dalam 3,000 ke 3,100 macam tu untuk 128GB. So untuk iPhone SE ni ada 3 pilihan storan, 64, 128 dengan 256. Tapi untuk iPhone XR ada 2 pilihan storan saja, 64 dengan 128, dan ada kelebihan sikit lah untuk iPhone SE dengan harga yang lebih mahal sedikit, hampir-hampir harga iPhone XR ni untuk 256 kan. Untuk iPhone SE sekarang ni aku boleh katakan dia iPhone termurah yang korang boleh beli dekat pasaran sekarang ni dengan harga RM2,000. Kalau korang nak cari harga baru iPhone dengan 18 bionic apa semua memang korang tak jumpa macam harga ni, sebab iPhone SE je harga macam ni dan fungsi kamera yang lebih bagus sedikit berbanding dengan iPhone XR, even lebih kurang sedikit macam iPhone 11, cuma dia tak ada ultra wide saja dan tak ada night mode saja. Bagi korang yang sedang menggunakan iPhone 7 ke iPhone 8 ke iPhone 6 ke CS ke SE lama apa semua, maybe boleh consider untuk upgrade ke iPhone SE 2020 kalau korang punya budget tak tinggi. Untuk harga baru lah. Tapi kalau korang yang memang tak kisah nak beli iPhone second terpakai apa semua, maybe boleh consider untuk iPhone XR instead of SE sebab size screen lebih besar, bateri lebih tahan, and then screen lebih cantik sedikit, and then dia punya size lebih macam relevan jugalah untuk tahun ni. But untuk iPhone SE sebenarnya tidak terlalu teruk, size screen dia still okay je, cuma dia punya paparan screen tu bagi aku macam outdated sedikit lah rekan dia tu. But untuk dia punya fungsi, dia punya performance wise memang sangat-sangat memuaskan untuk iPhone SE 2020. Cuma itulah, tak ada kamera ultra wide, tak ada night mode untuk kedua-dua phone ni, dan itulah kekurangan dan kelebihan yang ada pada kedua phone ni. Itu depends pada korang semua, korang lebih memerlukan apa untuk sebuah smartphone. End up aku rasa kita just keluarkan duit untuk something yang betul-betul kita memerlukan saja kan. So guys, aku rasa itu saja untuk video kali ni. Kalau korang enjoy, subscribe channel aku kat bawah ni, follow Twitter dan Instagram aku. Jangan lupa untuk nyatakan pendapat korang dekat bahagian komen. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam video. Assalamualaikum.